Vitamin tu ada. Abang main mana tu? Tengok gaya boleh tahu dah. Hello guys. Kau mana? Adik-adik saya, adik pro player tu orang tu. Kau mana ada saya pro player bang? Tanya. Tadi kau macam tak adik nombor satu pro player. Ya, saya pun ikut je. Okey lah. Terima kasih. Terima kasih abang. Terima kasih. Tak suka saya. Baru macam busy lah. Umur apa? Aku pula. Berapa? 15 tahun bang. 15? Oh, tak jauh ni. Tak beza. Abang umur berapa? Kami Form 5. Form 5. Form 4. Dua dah. Bulu lah. Kau macam tak kepala. Dua dah. Ada tulang, tulang tu. Kenapa cakap macam nak tidur tu bang? Tidur sikit. Ni laki pun kan? Ngantuk ke? Laki-laki. Laki. Dia tak laki. Ni ni ku. Laki lah ni. Habis tu boleh tanya laki ke perempuan. Serius lah. Kau agah lah. Bang, kadang ngantuk tertidur lah bang, jangan main PUBG. Serius lah. Macam kau macam nak tidur je. Vitamin tu ada. Abang main mana tu? Tengok gaya boleh tahu dah. Adik, bye wine tu lagi dia. Apa? Adik. Bye wine, bye wine. Bye wine? Ah, boleh. Boleh dek. Boleh bang. Tapi adik jangan main. Lu tu apa orang yang abang tu? Tak apa. Nanti saya main je. Saya buat abang kill banyak. Konon lah, konon macam abang pro. Ayah. Hello Damian, tiga join. Eh, saya nampak bag level 3 tu, janganlah ambil. Oh Allah. Hai, buat demo kerja apa ni? Aku ada orang dia tu. I need a grip. Memang tak habis ke random? Random. Hai. Ya, ya, ya. Janganlah kita masuk satu. Weh, kenapa? Kenapa bom-bom? Janganlah main bom. Bodoh tak lagi. Hai. Aku. Nanti saya report. Padah muka kerepen. Tahu tak boleh main. Padah muka. Padah muka. Ni laki ke? Ya, dah nak laki. Ya, saya dua-dua laki perempuan. Oh, ya. Power. Ada orang. Ada fire. Hei! Siapa tembak? Abang dah kabur lagi ada fire. Kat bukit. Ya, abang kabur je tapi tak tekan kat mana pun. Tak tanda. Dia ada kami ni lagi. Dia ada. Buat nyaru. Oh ya Allah. Weh, dia tembak. Dia tembak saya lah bang. Nak no, sudah. Mantap pun. Sorang nak. Woi ya Allah. Eh. Apa bantu lah kat saya? Aku. Kenapa dia tak dapat beza suara? Itulah. Tak tahu kenapa. Mantap bantu. Thank you. Abang lah yang baik. Ini bodoh bang. Kejap. Yang tu weh. Oh, last one. Tak ada first aid.
Tak ada first aid lah. Macam sorang-sorang lagi. Macam mana nak go ni? Tak, tak ada first aid. Nanti kalau saya mati macam mana? Orangnya kat mana? Cuma tanda. Tanda lah. Oh, dekat atas bukit. Ayo lah Tasha tengok join. Aduh. Tolonglah, tolong nombor dua tu. Eh, ha, tolong nombor dua. Adik cuba ku, adik cuba ku. Halo. Tai. Tepah. Macam mana? Ah, sayo. Sekejaplah, sabarlah. Dari first game macam ni. Mati lah sayo, mati lah. Dia main mati sayo. Kita fighter dek. Fighter berani mati demi kebenaran dek. Berani lah ni, saya nak, saya cuma nak flank. Aku tengah angkat dia ni. Ada tiga orang. Ada kata last guys ke? Mana boleh tiga orang pula? Tak ada revive last ke? Dia angkat lah. Ya Allah. Hello. Hello, abang semua. Nope. Lah oi. Tak bola. Tak bola. Eh, mati. Bola aku dah nak 3 siap tadi. Aduh. Kan tu. Bola aku dah nak 3. Jadi ni pun. Nak 3. Nak 2 cukup. Anak 2. Eh dah eh, tapi last share tadi. Tu kalau ada orang lain tu orang backup aku tadi eh. Tak, aku tengah angkat tak suka saya. Aku tak tahu kat mana ni. Tak apa. Naik-naik, pauk mati. Tak apa. Tak apa bang. GG bang, GG bang. Ready lah saya. Ready, ready. Tak nak lah main gini. Tak nak tak apa. Saya terima kasih lah kerana menyelesaikan konten saya pada hari ini. Sama. Saya bukan ada adik sebenarnya. Saya dah kakak-kakak korang. Ya. Oh ya. Yeah. Oh. Beri kak. Beri kak. Tak apa. Alif. Alif roa cara. Saya dah. Om. Ui, tua. Tak apa. Tua dah. Macam mana korang boleh cakap dia adik?